top 10 animals that will be extinct soon. 10. Eastern Lowland Gorilla. 5,000 left. 9. Red Wolf. 17 left. 8. Asian Elephant. 50,000 left. 7. African Wild Dog. 250 left. 6. Bornean Orangutan. 15,000 left. 5. African Lion. 20,000 left. 4. Sunda Tiger. 400 left. 3. Arabian Leopard. 200 left. 2. Sumatran Elephant. 2,400 left. 1. Amur Leopard. 20 left.